bersama dengan Ray Fahmi Apek dan saya Hanif Mak Yo. Kita ada Fazura. Yeah. Hi. Fazura, hi. Gadis yang cantik. Comel. Ada apa-apa lah ni? Tak ada apa. Tak suruh saya buat apa-apa ke? Tak ada. Ada pun nanti lah, kadang karaoke lah. Please. InsyaAllah, InsyaAllah. Lagu dah ada. Lagu dah ada dah. Tiket ni saya yang punya. Tiket pergi dengan saya tawak. Okay, Fazura, ready? Okay. Alright, lawan anda bernama Amirul. Hai, Amirul. Amirul. Yeah, saya. Hi. Yeah. Hai, alright. Fazura. Hai, Amirul. Wey, kau panggil aku ya. Fazura bukan main lambut kau ya. Hai, Fazura. Hai, Amirul. Hai, Amirul. Alright, bro. Kita akan main soal-menyoal. Yeah. Okay. Kau pernah main soal-menyoal ke, bro? Belum lagi. First time cantik lah. Okay, situasinya adalah... Okay, situasinya nak pergi tengok wayang filem manisnya Cinta di Kapodia. Kapodokia. Kapodokia. Okay, bro. Okay. Dah sedia? Okay. Amirul mula lah. Amirul mula lah. Lepas mula. Okay. Alright. 3, 2, 1. Super spontan. Ramai ke yang tengok wayang nanti? Awak dah beli tiket ke? Kita nak pilih sini mana? Sini apa? KCC okey tak? Lokasi tu kat mana? Tiket ramai tak? Apa tu? Apa? Tiket ramai? Aku jarang dengar tau tiket ramai. Alah, maksudnya tiket alah. Alah. Apa yang alah kau? Alah dia tak apa. Kau kalah pun kat Fazura dia. Ah, ada. Bila orang tanya besok, kau kalah dengan siapa? Kasih boleh apa? Kasih boleh nak jalan. Oh. Tak, itu pulang pada Fazura. Kalau Fazura nak sambung lagi, bukan yang I main. Tapi saya bukannya nak membuktikan bahawa kaum wanita ni suka menyoal. Kata kami memang terbaik. Jadi, Amirul, kau umumkan je lah. Apa? Umumkan pemenangnya, Amirul. Pemenangnya? Ya. Pemenangnya ialah Fazura. Yay! Thank you, Amirul. Halo, Fazura dah melayan kita. Dalam yang pemanggil. Dah buat spontanera. Dan menang pula tu spontanera. Sebab dia menang lah kita. Okay, continue dengan filem pula. Cuma tadi baru kita bagi tahu kalau datang promosikan filem tak kena karaoke lah. Oh, alhamdulillah. Kita cerita je lah pasal filem tu. Okay, cerita dia. Filem ini bertajuk, jap. Ada tulis supaya tidak salah. Apa tulis? Aku hafal tau. Okay, hafal. Okay. Manisnya Cinta di Kapodia. Jap, aku nak try. Kapodokia. Manisnya Cinta di Kapodokia. Dalam cerita ni memang mengisahkan tentang makcik-makcik nak matchmaker lah. Nak macam nak satukan. Tapi there's more than that lah. Supaya saya rasa saya tak nak cerita sangat. Sebab kalau saya cerita sangat nanti kan dah thrill tak ada. Alah, cerita lah. Cerita lah. Lepas nak cerita. Okay, Fazura ada filem baru. Tajuk dia, Reh? Tajuk dia... Mana Cinta di Kapodokia. Akan berada di Pahogam pada 11 Disember. Yes. Bulan ni. Yes. Cerita ni lahir dekat Turki. Jadi Turki, Istanbul semua dah main. Sekarang kat Malaysia. Tengok kita ni. Pun nak juga. Yeah. Fazura ni kot kan. Bila tak ada, bila tak ada tanya. Bila dah ada jangan tak tengok. Marah. Nanti nanti dia terkapal dengan Ray ke apa. Jangan tanya pula. Hey. Okey. Jangan lupa. Mana Cinta di Kapodokia 11 Disember ini. Come on.